Pemalsuan sijil akademik bukan isu baharu di negara ini. Berikutan itu, Universiti Sultan Zainal Abidin UNISA menggunakan teknologi blockchain bagi mengesahkan kutulinan scroll graduan sekaligus menjadi universiti pertama di negara ini menggunakan kaedah itu. Teknologi blockchain diperkenalkan di Majlis Idul Ilmi atau Convocation kali ke-11 universiti itu baru-baru ini. Seramai 3,473 pelajar menerima pentauliahan akademik dilengkapi teknologi itu. Melaluinya, scroll tidak boleh dipalsukan sekaligus meningkatkan kebolehpercayaan umum terhadap kesahihan scroll. Dengan teknologi blockchain ini, tiada lagi masalah pemalsuan maklumat dari kalangan graduan di mana sijil yang kami terima adalah sah, dan majikan ataupun tempat-tempat ingin menerima graduan boleh scan QR code yang tertera di sijil ini dan segala maklumat akan diperolehi. Saya kira UNISA adalah universiti pertama yang menggunakan teknologi blockchain untuk sijil para graduasi. Dan saya cadangkan kepada semua universiti untuk menggunakan teknologi blockchain ini agar tidak berlaku pemalsuan sijil bagi semua mahasiswa yang ingin memohon pekerjaan di luar sana. Melangkah ke hadapan, UNISA merancang menawarkan kepakaran teknologi blockchain sama ada secara kolaborasi antara institusi pengajian tinggi lain. Kelebihan menggunakan teknologi ini ialah semua data yang direkodkan ke dalam sistem itu terjamin telus. Ianya boleh diakses dengan mengimbas kod QR yang tertera di scroll dan dengan hanya menggunakan telefon pintar.